Dalam perkembangan berkaitan, 7 orang pelajar Maktab Mahmud Baling Kedah disahkan positif COVID-19. Mereka terdiri daripada 6 pelajar tingkatan 4 dan seorang pelajar tingkatan 1. Bagaimanapun, Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Negeri Kedah, Dato' Dr. Muhammad Hayati Uthman maklumkan siasatan bagi mengenal pasti kluster jangkitan wabak berkenaan masih lagi berjalan. Tambahnya, berdasarkan kebiasaan seperti kes-kes sebelum ini, hanya kelas yang melibatkan pelajar COVID-19 sahaja yang akan ditutup. Namun, sekiranya lebih banyak kelas terlibat, penutupan sekolah akan dibuat bergantung kepada keputusan Jabatan Pendidikan Negeri JPN Kedah. Daripada semua maklumat yang diberikan ini, 80 orang murid, 23 orang guru dan 2 orang penyelia asrama yang mempunyai kontak rapat dengan murid positif di sekolah Maktab Mahmud Baling inilah. Jadi pihak kesihatan sedang melaksanakan apa kerja-kerja isolasi dan yang positif ini telah dimasukkan kuat dan swabbing kepada mereka-mereka yang kontak di sekolah tersebut. Dalam perkembangan sama, beliau turut menasihati kumpulan waris di sekolah berkenaan dan masyarakat di daerah Baling memberi lebih perhatian terutama melibatkan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan.